So hari ni kita masuk kepada chapter 6. So hari tu kita dah habis chapter 7 about the apa chapter 7 berkaitan dengan apa? Rotational kinematic kan. Okay. So kita masuk kepada chapter 6 uniform circular motion. So dalam uniform circular motion kita ada 3 subtopik eh. Kita ada uniform circular motion, kita ada example of uniform circular motion, kita ada Newton law of gravitation. Okay. Now, this is the first subtopic. Uniform circular motion. Okay. So, first, this is the learning outcome dia. Okay, the learning outcome kita harap at the end of this subtopic, kita boleh calculate the period and frequency of uniform circular motion and calculate the centripetal force on object performing a uniform circular motion. Okay. Alright. So, bila kita sebut sebagai uniform circular motion is everywhere. Bila kita kata sebagai circular motion, dia dekat dia ada dekat mana-mana saja kan, from atom to galaxies, right? Kalau kita tengok daripada atom eh, dalam atom kita sendiri kita ada nucleus eh di tengah-tengah, dan kita ada elektron yang mana elektron ni mengelilingi nucleus, okay, dan secara in a uniform circular motion. Kemudian kita tengok the earth rotates it in its orbit, which is revolve around the sun. Kita tengok kat sini eh, mana-mana bumi kita mengelilingi matahari. Okay, dan dalam masa sama juga so as the moon. Okay, yang mana bulan juga mengelilingi bumi dekat orbitnya tersendiri. Jadi orbit yang dilalui, apa orbit dia itu membentuk satu circular path yang mana dia bergerak dalam uniform circular motion. So in circular motion, the body revolves in a circular path with its center somewhere outside the body. Jadi yang mana dia bergerak, ada satu titik tengah. Yang mana titik tengah dia, kalau kita tengok dekat kes mana bumi mengelilingi matahari, matahari ni adalah pusat. Ia titik tengah untuk pergerakan, untuk bumi ni berputar. Okay, sama juga kalau kita tengok ni. Kita tengok Ferris wheel kan. Okay, Ferris wheel ni dia berputar. Jadi kalau kita tengok, kalau dulu dekat KL ni ada Ice on Malaysia kan. Yang mana dekat Taman Tasik Titi Wangsa, tapi sekarang dia dah remove dah benda tu. Jadi kita tengok kat sini ada satu dia punya center of rotation lah, yang mana dia berputar secara membulat. Okay, kat sini. Alright. So circular motion is a motion in two dimension. Bila kita sebut sebagai circular motion, dia bergerak di dalam dua dimensi. Okay, ini dua dimensi. So the object move in a circular path. Okay, dalam dia punya jalan dia tersendiri lah. Okay. So the velocity has a constant magnitude, which is dia punya speed adalah sama, velocity adalah sama, with its direction always tangential to its circular path. Alright, kalaulah kita ambil case, kita ada case satu titik tengah, awak ada awak pegang tali. Awak pegang tali, awak ada satu bola, yang mana bola ni tergantung dengan tali, awak pusingkan dia. Jadi bila awak pusingkan dia, so tali ni berpusing secara clockwise, okay? Berpusing mengikut arah jam. Daripada pusingan ni, dia membentuk satu bulatan. Okay, satu bulatan. Jadi di sini, kita dapat lihat direction dia, arah dia, pergerakan bola ini adalah mengikut arah jam. Tetapi, dia punya arah velocity. Dia punya velocity is always tangential to the to the circular path. Bermaksud, dia punya velocity mesti tangential dengan is 90 degree dengan dia punya tali ni. Jadi kalau ke mana pusing, kalau kat sini bola dia, okay, dia mesti tangential. Okay, kita ambil tadi lurus sini 90 degree, this is arah velocity. Same for this object juga. So dia punya velocity is tangential. Alright, 90 degree. Kalau ini ke tengah. Alright. So this is apa yang berlaku dalam kita punya pergerakan in a uniform circular motion. Jadi sebab tu kalau awak tengok eh, bila awak pusing-pusing bola, okay, awak pusing bola, apa yang berlaku bila bola tu putus? Bila bola tu putus, apa yang berlaku adalah bola ni dia tidak berpusing ke sini. Dia akan, awak akan nampak dia berpusing ke sini. Betul tak? Sebab apa? Sebab dia bergerak, dia mempunyai satu velocity. Velocity yang tangential to its circular path. That's why bila bola ni putus, dia tidak berpusing, dia tidak ikut arah yang pergerakan, arah bulatan, arah circular motion tu. Dia bergerak ke sini, which is the moving tangential to the motion to the circular path. Okay? Kat sini clear eh? Right. So, period and frequency yang ni pun kita dah tengok dalam kita punya mata pelajaran yang 19 lepas, which is dalam chapter 7. Okay. So, kita ulang balik. In circular motion, the object path repeat itself after completing
a complete revolution. Okay, so bila dia membentuk satu complete revolution, revolution satu putaran lengkap, kita panggil dia making a one circular motion. Alright, so the period ataupun kita denote dia sebagai T is the time taken. Okay, dengar ke? Ke delay? Okay ke? Okay. Alright, so when we talk about the period, T is the time taken, masa yang ambil for an object in a circular motion to make one complete revolution. Untuk dia membuat satu pusingan lengkap, kita panggil sebagai satu sebagai period. Alright, so bila period maknanya kalau dia start dari sini, okay, dan dia berpusing mengikut arah jam, dan dia final kan kat sini. So one complete circle, one complete revolution, kita panggil dia sebagai satu period. Alright, so the speed of circular motion is more often expressed in term of number of revolution made in a given time, or it's called a frequency. So selalunya kita will denote dia sebagai frequency, yang mana frequency adalah sama dengan satu bahagi time. Satu bagi complete one time for one complete revolution. Alright, ini kita pun dah sentuh dalam chapter yang lepas, chapter 7 yang lepas, dari sini lepas. Okay, so the commonly used unit for frequency adalah RPM ataupun CPS. Ini pun kita dah sentuh. Okay, so I don't need for me to repeat again the RPM or CPS. Okay, so centripetal acceleration. Okay, yang ini benda baru. Pada saya, yang ni mungkin benda baru pada awak lah. Okay, so when we talk about in a uniform circular motion, so the magnitude of the velocity is constant. Okay, bermaksud bila satu objek, okay, berputar, okay, satu objek dia berputar, buat satu pusingan lengkap. Okay, satu, kita tengok sini tadi ada objek, okay, sini center dia make ke one complete circle. Okay, one complete revolution, right? So bila dia membuat satu complete revolution, dia mempunyai speed yang mana V ni is sama. Kalau kita lukis ni, sini dia punya arah V. Dia punya V adalah sama. Maknanya V dekat position atas ni sama dengan V dekat position yang sebelah kanan ni. So let's say kita ambil situation yang dalam rajah A ni. Okay, kita ada position A, kita ada position B. So at point A, okay, an object has a velocity of V, yang mana dia punya velocity is always tangential to the direction of path. Okay, so bila kita tengok kepada objek B pula, dia berpusing, dia mempunyai velocity of V2, yang mana V1 is equal to V2. Speed dia sama. Okay, dia punya velocity is a constant. Okay, yang ni pun dia punya direction is always tangential. So however, the direction is continuously changed from point A to B. Betul tak? Sebab apa? Sebab daripada point A, okay, ini kedudukan asal, ini kedudukan initial, dan this is kedudukan final. Apa yang berubah adalah kedudukan. Okay, jap, hilang. Hilang ke, dengar? Dengar kan? Okay, so objek ni, dia orang kata apa, dia yang berubah adalah kedudukan, position dia. Okay, dia punya direction. Tapi apa, velocity dia tetap sama. Okay, kalau kita tengok velocity, tengok sini, kita tengok sini, velocity dia tetap sama. Yang berubah adalah dia punya position. Sebab position satu, final, initial dengan final, position final adalah lain. Ataupun position A dengan position B, kedudukan dia lain. Dan arah velocity dia ke kanan, dan dekat B ni dia ke bawah sikit, dia condong. So the direction is continuous changing. Betul, direction dia berubah. Okay, so the instantaneous velocity ataupun kita panggil the tangential to the circular path at any point is not in the same direction as the body move along the circle. So there is a change in velocity, which means there is an acceleration. Bermaksud daripada position A ke position B, dia mesti ada satu perubahan. Betul, ada perubahan distance lah, jarak. Okay, dan juga dalam sama ada dia masa yang dia ambil untuk objek bergerak daripada position A kepada position B. So daripada position A ke position B ni, kalau kita tengok direction yang A dia ke kanan. Okay, vector dia ke kanan. Yang position ni untuk yang point A, okay, saya denote dia sebagai vector A lah. Yang vector B pula dia macam ni. Okay, B. So dia ada perubahan vector. Okay, jadi sebab itu bila ada perubahan velocity, kalau kita tengok direction dia, so dia akan ada, there is a change in, there is an acceleration. Akan ada
perubahan, ada acceleration sebab ada perubahan of velocity. So kalau kita tengok daripada kes ni, the instantaneous acceleration is given by limit yang ni lah, okay, delta v divided by delta t. So the instantaneous acceleration at any point on a circular path is always in the direction towards the center of the circle, which is the radial radial direction. So the center, maknanya acceleration dia punya direction adalah always towards the center. Okay, kalau velocity, kita tengok velocity dia ke kanan sini. Okay, kalau kita tengok dalam case, kalau case linear, okay, dalam case linear, objek yang bergerak ke kanan, okay, with velocity of v, okay, dia akan mempunyai acceleration pun dalam direction yang sama. Tetapi dalam case circular motion, alright, dalam case circular motion, bila kita objek ni dia berputar, okay, dia make a circle, betul. Jadi dia mempunyai velocity which is a tangential to the circular path. Okay, ni v1 and this is v2. Dia punya acceleration dia is towards the center. This is the direction of acceleration, this is the direction of acceleration. Okay, so kalau kita tengok ni ayat dia, the instantaneous acceleration it at any point on its circular path is always in the direction towards the center of the circle. So ingat, acceleration untuk objek yang bergerak dalam circular path is always towards the center. So this acceleration kita panggil sebagai centripetal acceleration. Maknanya pecutan menumpu lah kan. Saya rasa pecutan menumpu kot nama dia. Okay. So centripetal acceleration. So centripetal acceleration ni kita panggil dia punya direction sentiasa towards the center. Okay. Maknanya dekat titik tengah ni. Okay. So kalau kita tengok kat sini, macam mana kita boleh kata dia punya direction of acceleration tu is towards the center. Macam mana kita nak provekan dia? So this is the way how we prove the direction of acceleration is towards the center. Okay, kita tengok. Ini adalah objek, ini position yang pertama A, dan this is the position yang kedua B. So position pertama dia mempunyai velocity direction dia ke kanan, which is we denote it as a V1. So for B, dia mempunyai direction dia macam ni, yang mana kita denote dia sebagai V2. Okay, so kalau kita lukis secara vektornya macam ni, right? Vektor dia macam ni. Okay, vektor dia macam ni, alright? So dia mempunyai untuk V1 dengan V2, dia mempunyai untuk objek, untuk position A tadi, dia mempunyai V1 dengan T1, betul? Untuk yang kedua pula, vektor yang kedua, dia mempunyai V2 dengan T2. So kita lukis tail to tail. Kita lukis direction tail to tail. Jadi bila kita buat tail to tail, dia punya beza, the change in velocity is daripada sini dengan sini. So this is the velocity of initial, this is the velocity of final. So that's why lah kita dapat the change of velocity, the velocity final tolak velocity initial. So vector dia adalah dekat sini. So that's why bila kita gariskan, kita buat garis lurus, kita akan dapat the direction of acceleration is toward the center, yang mana dia follow the direction of change of velocity. Sama jugalah macam dalam linear kan. Bila dalam case linear, this object yang bergerak secara linear, okay, this is the initial position, this is the final position. Yang mana initial position dah ada u, final position dah ada f. Jadi acceleration akan ke kanan. Sebab apa? Acceleration akan follow direction the change of v, betul? It's equal to the change of v divided by the change of t. Maknanya the change of v adalah dalam keadaan linear ni, betul? So that's why acceleration is follow direction of the change of delta v. So sama jugalah dalam case ni, direction of acceleration follow the direction of the change of velocity. Alright, so sebab ni, yang ni dia bermain dengan vektor. So saya harap awak boleh faham lah, okay, dia punya situasi kat sini. Okay ke? Okay? Okay tak okay ni? Ha. Okay. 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 Continue. Okay. At theta, okay. Now kita tengok dekat sini. So, at theta is very, very small. Alright? So bayangkan kes dia macam ni. Kes dia ada satu kita ambil satu objek daripada position P kepada position Q lah, kita anggap daripada position Q, right, dia bergerak secara ke anti clockwise, saya nak panggil macam ni lah, daripada Q kepada O kepada P, saya silap, bukan P kepada Q, O kepada P, ni O, okay, O kepada P, jadi dia bergerak secara clockwise.
kat sini. Right? Tapi kita anggap dia at theta is very very small. Anggaplah pergerak apa dia punya change dia, dia punya doktor tak dengar. Tak dengar doktor. Boleh dengar ke? Salah pula. Boleh. Okay, okay. Alright. Sorry. Salah sikit. Okay. So, kita tengok sini. Okay. So, case dia macam ni. Contoh dia kita ada satu angle yang mana dia sangat-sangat-sangat kecil. Which is less than one degree. Macam ni. So, let's say kalau kita ada satu tali. Awak ada satu tali. Okay, kat sini. 1 meter panjang dia. Kemudian awak gerakkan tali tu sikit je. Slightly change sikit je. Okay, sini 1 meter. Awak rasa kita boleh tak draw yang ni? Kita nampak dia macam perubahan ni tak nampak macam circle. Betul tak? Kita nampak dia macam satu straight dari lurus. Betul tak? Kan? So, dia punya konsep lebih kurang. Jadi, konsep dia macam ni lah. Okay? So, konsep dia macam sama juga macam kita lukis. Kita ada, apa nama? Kita ada, ya Allah. Kita ada tali macam ni. Right? So case dia sama macam ni kita ada saya anggap ni R1 ni R2 lah. So this is R1, this is R2 yang mana R1 is equal to R2. Panjang radius adalah sama. Okay? Jadi bila theta ni, okay, bila theta ni sangat-sangat-sangat kecil, okay? So kita boleh jadi kat sini yang ni adalah dV1 and this is V2. Betul? Sebab apa? Sebab O kat sini, dia punya V, kat ni V1, this is a V, V2. Jadi dia punya perbezaan tadi lah, perbezaan dia macam ni lah yang kita cerita tadi dekat sini, okay? Dekat case sini. So kita ambil balik, kita lukis dalam bentuk secara trigonometri ni. Okay, jadi kita akan dapat this is V1 dengan V1, T1. Okay, this is V2, T2. Alright, so this is the theta angle which is the difference between the V1 dengan V2. Okay, sebab apa? Sebab theta tu adalah samalah yang ni. Okay, jarak dia adalah sama dengan the shifted of object daripada position O kepada position P. Jadi dia punya the change of velocity adalah yang ni. Okay, which is dia ada perbezaan antara V1 dengan V2.
Jadi daripada sini kita boleh tengok balik. Okey, dekat kes ini kita menggunakan tangent theta. Okey. Tangent theta is equal dekat sini. Kalau kita tengok di bahagian saya kena pandang balik sini. Okey. Tengok kat sini. Okey. Tangent theta untuk kes ini. Okey, tangent is equal to delta V divide by V, betul? V2. Right? Jadi that's why dia dapat tangent theta equal to delta V divide by V. Yang mana delta V ni is equal to V delta T. Sebab apa? Sebab delta V is equal to apa nama? Okay. No. V delta T is equal to divide by R. Sekejap, saya nak kena tukar kat sini. Kat sini kat awak. Sekejap ya, tukar awak pening. Kat sini. Okay. Tangent theta, okay. Kalau kita tengok kat sini. Okay. Delta V dekat sini. Sekejap ya. Mana pula anak panah benda lah ni. Hilang pula. Okay. Tak apa, saya tunjuk kat sini. So delta V, tangent theta ni is equal to delta V divided by V. Ini. Dan dia juga sama dengan kalau kita tengok kepada trigonometri yang ini. Okay. Ini adalah radius, betul. Radius of dia punya tali. Radius of dia punya tali. Yang mana radius adalah sama. Okay. Dan delta V, okay, V is equal to X delta X divided by delta X divided by delta T. Betul tak? Yang mana delta X is equal sama dengan distance. Distance darab dengan divided by delta T. Betul tak? Maknanya jarak. Jarak yang dilalui. Maknanya kalau kat sini delta V ni jarak jugalah yang dilalui kan. Berapa jarak dia. So kita boleh denote dia sebagai S equal to V delta T. Jadi tangent theta juga sama dengan V delta T divided by R. Maknanya V delta T divided by R kat sini. Clear? Jadi kalau kita tengok kat sini kita dapat delta V divided by V is equal to V delta T per R. Jadi kita boleh bawa V ni naik atas, theta delta T ni bawa turun bawah, kita dapatlah delta V per delta T is equal to V squared divided by R. Jadi delta V divided by delta T ni dia is equal to acceleration. So that's why kita dapat the centripetal acceleration is equal to V squared divided by R. Okay. So jadi apa yang saya bebel-bebel tadi tu, itu sebagai orang kata apa, sebagai kefahaman awak. Macam mana equation ni boleh bentuk. Jadi untuk memudahkan kat awak, awak ingat ni, acceleration is equal to V squared divided by R. Ni tulis kat kertas. Tulis kat kertas, highlight kan. Centripetal acceleration is equal to V squared divided by R. Boleh faham? So, this acceleration is called the centripetal acceleration and its direction is always towards the center of the circle. Jadi, acceleration, centripetal acceleration is equal to, it's always towards the center of the circle and is given by V squared divided by R. Okay? Boleh faham kat sini? Ada soalan setakat ini? Betul. Ya. Yeah. Yang V1 dengan V2 tu sama eh? Dia punya nilai dia, velocity dia. Yep, sebab velocity adalah constant. Okay. Dia bergerak dalam satu circular motion. Apa uniform circular motion. Bila kita sebut uniform circular motion, velocity is always constant. Okay? Sebab tadi tu daripada awal ni lah, tajuk ni. Tujuk pun kita boleh uniform circular motion. Okay? Alright. Lepas tu yang dia punya T dia yang beza eh? Time dia. T dia beza. Sebab okay, daripada all initial kepada final kan. Position initial kepada final. So dia mesti ambil masa betul nak bergerak. So masa dia yang berubah. So this is the T initial and this is the T final. So delta T is equal to T final minus T initial. Cuma velocity dia adalah yang sama. Clear? Alright? Okay. So that's why centripetal acceleration is equal to V squared divided by R. Okay? Now, kita pergi tadi, kita dah cerita pasal centripetal acceleration. Now we are moving to a centripetal force. When we talk about centripetal force, for an object to be in uniform circular motion, okay, bila kita nak satu objek tu berada dalam satu uniform circular motion, we already know that the acceleration is in the direction toward the center of the circle. Direct acceleration is always toward the center of the circle. Thus, there must be a net force. Bila ada acceleration, akan ada net force. Sebab apa? Sebab ada acceleration ke tengah, betul. Dan ada objek. Objek ni mempunyai mass. Secara tak langsung, bila ada objek, objek tersebut mempunyai mass dan dia ada acceleration, of course, dia akan ada force.
So the net force acting on the object in the direction of the acceleration. Sebab apa? Based on the Newton's second law, F is equal to ma, yang mana force ni follow the direction of acceleration. Since the acceleration is towards the direction, towards the center of the circle, so the force juga, the net force juga is sent towards the center of the circle. Alright, so daripada Newton second law juga ni, dia kata based on the second Newton second law of the motion, the magnitude of the centripetal force. So force yang kita panggil ni, kita the net force yang kita panggil ni, kita panggil sebagai centripetal force. Sebab apa? Sebab dia berada dalam satu uniform circular motion. So dia, sebabkan dia berada dalam satu uniform circular motion, dia mempunyai centripetal acceleration. So the force acting on that object is called centripetal force. So F is equal to ma. Since A is equal to V squared divided by R, so therefore kita dapat F is equal to mv squared divided by R. Okay, so saya selalu ingat je ni. Saya tak ingat A equal to V squared divided by R. Saya selalu ingat F is equal to mv squared divided by R. Sebab saya tahu F is equal to ma. So secara tak langsung saya dapat tahu yang ini adalah acceleration. Faham tak? So saya terlalu ingat F equal to ma. F equal to ma, F equal to, F equal to mv squared divided by R. Itu je memang saya hafal yang tu je lah. Saya selalu ingat yang tu saja. Alright? Tapi bila kita nak pecahkan, bila kita nak cari acceleration, that is a v squared divided by R. So based back to our basic concept, back to the Newton second law. Okay? So, yang tu boleh faham eh? So, the centripetal force is the force acting on the body that move in circular motion. So the feeling you experience in is the tension of the string on you. Jadi, kalau lah awak ada satu tali eh, awak cuba ambil apalah, okay, mic, apa awak punya earphone lah. Okay, awak try putarkan earphone awak. Okay, awak try buat putarkan earphone. Awak terasa tak macam ada tegangan, tegang, tali yang tegang. Ataupun kalau awak, apa nama, awak ikat, awak ikat botol, botol air yang, botol yang terisi air yang penuh, awak ikat dengan tali. Dia dah pusingkan dia, buat make a circular motion. Awak rasa tali tu tegang kan? So, tali tu tegang secara sebenarnya, dia mempunyai satu force. Yang mana tension tu sama juga dengan, tension tersebut sama juga dengan centripetal force. Faham tak? Bila awak pusing, awak rasa tegang kan? Awak rasa tegang, awak rasa macam tali tu nak putus. So, dia ada force. Force yang menarik dia, untuk dia stay, okay, dekat tali, objek ni untuk stay, untuk kekal stay dan berpusing, itu kita panggil sebagai centripetal force. Dan so that's why feeling you experience in the tension of the string on you is a centripetal force. Alright? Itulah daya dia. Itulah yang awak rasa, itulah apa dia, itulah force yang awak rasa lah. Okay? Nak cakap feeling tu awak kena buat lah. Okay, awak kena experience, awak kena eksperimenkan diri awak kat situ. Okay, so kita habis pada 6.1. Yang paling penting adalah 6.1 adalah apa? F is equal to mv squared divided by R. Yang mana ni FC lah. FC centripetal force. Yang mana centripetal acceleration is equal to v squared divided by R. Okay, ini je. Cerita panjang-panjang ini saja. Dia punya summary. Okay, ada soalan sebelum kita masuk 6.2? Okay ke? Okay. Alright. Okay. So kita masuk kepada 6.2. So this kita masuk example of uniform circular motion. Okay, yang ini nak kena, apa kata, kita panggil awak kena what we call fokus sikit. Bukanlah fokus sikit, sebenarnya fokus banyak. Sebab kat sini yang akan pakai banyak konsep. Dia akan banyak, kata apa, banyak equation-equation yang awak kena take note. Alright, dan kalau boleh, saya tak nak awak hafal. Right, saya nak awak faham macam mana awak buat, awak fahamnya projectile. Macam itulah saya nak awak fahamnya konsep uniform circular motion ni. Alright, so dia tak ada confused. Dia bukan macam confused. Dia sebenarnya awak kena faham konsep dan kena tahu macam mana nak draw dia punya free body diagram tu. Okay, so this one kena highlight lah. Okay, awak ada buku, awak ada modul awak tu, dan awak apa, awak panggil, kita panggil, awak ambil lah pen, awak highlight lah benda lah tu semua. Okay, so this one we are going to solve uniform circular motion problem. Okay, now
kes dia dah ada, ni kita tengok case by case lah. Now kita pergi kepada satu case. Case yang pertama kita panggil sebagai horizontal circle. Ha, ni ni masih kecil-kecil dulu, tak tahulah. Awak pernah tak main kapal terbang, pegang ikat kat tali ni, awak pusing. Ha, macam ni. Macam budak ni. Ha, tak apalah budak ni kan. Ha, mungkinlah abu kot. Ha, abu main pusing-pusing. Main apa? Main kapal terbang ni pusing. Ha, pusing buat satu horizontal circle. Bila kita sebut sebagai horizontal circle, bermaksud dia hanya berputar, dia berputar pada ketinggian yang sama. Faham tak? Sebab tu kalau kita tengok sini, horizontal circle ni, ini plane ni lurus. Kita anggap dia plane lurus, okay, yang mana ketinggian dia, dia berputar pada ketinggian yang sama. Right? Dia berputar pada ketinggian yang sama. So that's why kita panggil tu kan, horizontal circle. Sebab dia berputar hanya pada faksi yang horizontal. Horizontal, okay? Clear, eh? So let's say we have a situation as in figure. So the force on the plane is the tension of the string which act towards the center of the circle. Jadi, kalau lah awak ada satu objek berpusing, okay, kita tahu velocity dia is always tangential to the circular path. Dan tension dia kita tahu. Okay, bila objek dia berpusing, dia ada apa? Dia ada centripetal acceleration. Dia ada yang mana dia juga ada centripetal force. Jadi, dekat sini, bila objek, bila dia ada centripetal force ke center, jadi kita akan rasa apa? Kita akan rasa tali ni nak putus. Sebab apa? Sebab tali ni tegang, betul? Tension is always towards the center of the string. Ingat. Jadi kalau kita tengok kat sini, kita balik kepada konsep apa nama, Newton second law, F is equal to MA. Right? The total F is equal to MA. Dalam keadaan keseimbangan, dia akan sama dengan zero. Betul? Jadi disebabkan acceleration FC is ke apa nama, kalau kita, saya nak ambil macam ni lah, saya ambil lukis macam ni. Kalau saya lukis macam ni, FC ke sini, so kita akan ada tension yang ke kanan, betul? So kita dapat negatif FC campur T is equal to zero. So kita akan dapat FC equal to T, yang mana FC is equal to MV squared divided by R is equal to tension. So kita akan dapat tension adalah sama dengan centripetal force. So that's why kat sini, right? Clear? So kalau kita tengok kat sini, balik kepada equation dia, MV squared divided by R. So tension akan increase, tension ni akan increase kalau lah kita increasekan velocity. Sebab tu kalau awak pusing laju-laju, okay, bila tension, bila awak pusing laju-laju, dia akan increase tension. Bila increase tension, tali ni boleh putus. Betul? Betul tak? So that's why bila awak buat, bila, yeah. Kenapa yang F equal to MA tu equal to zero? Dalam keadaan equilibrium. Bila equilibrium dia tak putus kan? Betul? Tali dia tak putus. Faham? Bila tak putus, dia dalam keadaan equilibrium. Clear? That's why saya buat macam tu. So that's why awak akan dapat MV squared divided by R. Saya nak MV squared divided by R equal to T. Saya nak proofkan yang ni. Clear? Okay? Sebab kalau kita tengok macam ni, okay, saya balik buat cerita, saya pusing balik kat sini, dia akan ada centripetal acceleration ke bawah, ke center, ke pusat, ke apa nama, ke center of the circle. Dia ada juga centripetal force yang towards the center of the circle. Tapi tension dia ke mana? Tension dia adalah, kalau kita rasa kat tangan kita ni kan, dia adalah ke sini, betul? It's always towards the center. Maknanya, kalau kan dalam satu tali kan, tali kita dah belajar, tension is always towards the center of the string, betul? Okay? So force dia adalah sama FC sama dengan T. Betul, sama. Kalau kita tengok sini direction ni, kalau kita ambil kat sini pun kita boleh ambil direct terus. Maknanya FC sama dengan T, ataupun kalau kita tengok dekat dengan badan kita, okay, T ni ke atas, F apa nama, FC ni ke bawah. So sebab tu tadi kita, saya buat tadi keseimbangan tadi tu adalah sama dengan 0. Kita dapatlah MV squared divided by R equal to T. Okay, jadi clear eh. Dan satu lagi, kalau kita nak putuskan tension ni, kita boleh reducekan, kita kurangkan radius. Bila kita pendekkan kita punya radius, apa yang berlaku? Kita punya tali pun akan cepat putus. Sebab tu kalau awak nak buat, orang kata apa, awak tengok tak orang yang baling besi tu kan, yang buat dalam sukan-sukan Olimpik tu kan, yang dia pegang tali dia, dia apa, dia bukan tolak, bukan lontar peluru, yang dia bukan lontar, dia lontar peluru juga, tapi bukan lontar peluru yang ada, yang letak kat dekat leher tu, yang ada tali tu kan. Ha, so sebab tu kalau dia buat tali tu pendek kan, sebab apa? Sebab nak bagi orang yang melontar tu, atlet yang lontar tu tak stable.
supaya dia nak tengoklah, nak ujilah berapa jauh bola apa lontaran tu boleh pergi. Ha, kat situ lah. Itu dari segi sukan lah kan, kalau kita kaji dia. So tapi kalau kita tengok kat sini pula, apa nama, kalau awak nak buat ayunan kan, ayunan bandul, lagi panjang tali lagi bagus. Sebab apa? Sebab kalau lah tali awak tu nipis, tali awak nipis, cara nak elakkan putus, awak panjangkan tali tu. Kalau tali tu tebal, tak apa, awak pendekkan. Sebab apa? Nak elakkan tali tu putus. Sebab apa? Tension pun ada kaitan dengan tali punya ketebalan kan. Kalau kita ikutkan secara, kalau kita pergi tengok daripada segi perspektif yang lain lah. Alright? Okay? Kat situ untuk horizontal, apa tadi? Horizontal circle. Now kita masuk kepada conical pendulum. Okay, conical pendulum ni, situasi dia macam ni. Situasi dia, macam mana cakap? Kita tak boleh. Okay. Saya kena tunjuk kat awak macam ni. Okay, ni. Okay. Sekejap, saya nak cari. Cik barang ke cik barang. Lagi awak tak nampak. Okay. Mana bedalah? Stop sharing, mana stop sharing? Okay. Situasi dia macam ni. Okay. Okay, awak nampak ni, saya punya earphone ni. Okay. Baikkan dia lurus, dia punya conical macam ni. Bila berpusing ni, okay. Okay, ini tali, ini saya punya jari. Jari saya ni sebagai dia punya center. Bukan center, dia punya cangkuk lah kan. Dia berpusing macam ni. Macam ni. Okay, yang ni stay. Yang jari saya ni stay. Yang ini, dia berpusing sini. Ini. Ini kita panggil sebagai conical pendulum. Dia berpusing macam ni. Yang ini yang kita nak kaji ni. Dia berpusing kat sini. Boleh nampak? Boleh faham? Boleh nampak? Boleh faham tak situasi dia? Okay. Bukan macam ni. Bukan macam pendulum ni. Dia, awak putar, awak buat bulatan. Awak buat bulatan lah macam ni. Okay, bulatan. So, jadi dia berputar macam ni. Dia berputar macam ni lah. Berputar macam ni. Nampak? So, kita nak tengok kat surface ni yang dia berputar. Putaran ni. Okay? Clear? Okay. Tu, orang balik. Mana nak pergi bedalah ni. Okay. Alright. Okay. So, kita balik dekat apa yang saya cerita tadi tu. So, dia berpusing macam ni. Berpusing macam ni lah. Dekat horizontal ni. Kiranya kat sini. Kiranya, ini plane ni sama macam tadi. Horizontal. Apa kita panggil? Apa tadi? Horizontal circle, alright. So dia punya plane ni sama, ketinggian dia sama. Okay, dia berputar pada plane yang sama, alright, pada plane yang sama. So dekat sini apa yang ada, bila ada objek, okay, objek ni dia terikat dengan tali, okay, dia terikat dengan tali. Jadi di sini of course akan ada apa? Dia akan ada tension. So that's why akan ada tension dekat tali ni. Dan objek ni bila dia tergantung, dia akan ada apa? Kita dah belajar dalam konsep yang sebelum ni, dia ada mg, dia ada weight, okay, weight which is mg. Then dia ada, bila dia berputar, dia ada satu velocity, yang mana velocity is always tangential to the circular path. And dalam masa sama dia ada, bila dia berputar, dia akan ada centripetal force. Boleh faham? Jadi kalau kita lukis dia punya free body diagram, this is ada mg, kita akan ada fc. Jadi dia punya tension kat sini. Ni tension. Okay, this is the tension kat atas. Alright. Dan dia ada V. V ke belakang. Alright. Okay, ni macam awak kena bayangkan dalam 3D lah. Alright. Okay. So, di sini kita nak tengok FC. FC, centripetal force. Centripetal force ni kat sini. Okay, kat sini. Okay. Centripetal force ni, kalau kita tengok FC yang ni. Saya kena padam yang ni. Okay. FC sini, centripetal force ni, FC kita tahu, FC centripetal force adalah sama dengan mv squared divided by r. Right? So kita nak tengok vektor ni. Vektor ni, bahagian sini adalah FC. Okay, FC ni sama dengan apa? Kalau kita guna juga, kita ambil bahagian kita tengok dengan maklumat yang kita ambil daripada tangent dengan theta. So FC kalau kita lukis balik secara, saya lukis macam ni. This is the tension, this is theta. Yang sini ada dapat FC. Betul? Boleh bayangkan? Awak sengit kan screen. Awak tolak ada
jadi ke atas. So dapatlah bentuk macam ni. Jadi sin theta equal to FC divided by tension. Betul? So that's why FC is equal to tension sin theta. So FC is equal to MV squared divided by R. So it's equal to T sin theta. Jadi kalau kita tahu berapa tension of tali ni dan kita tahu berapa angle yang kita putarkan dia, okay, kita dapat juga dia punya radius of the circle and kita tahu berapa mass of the object, kita boleh determine dia punya velocity of this object. Boleh faham? Clear kat sini? Clear yang sini dulu. Okay ke? Right. So, the angle theta increases as the speed V increase. Betul. Sebab kita tengok kat sini, sin theta is directly proportional to the V. So, that's why increase theta, increase V. There is no vertical acceleration. Sebab apa? Sebab yang berlaku adalah secara horizontal saja kan. So there's no vertical acceleration. Jadi kalau kita tengok balik kat sini, okay, mg di sini, mg is equal to t cos theta. Sebab apa? Sebab t cos theta kat sini adalah theta, ini adalah sini mg yang ke atas, betul? Okay, sebab apa? This is the t cos theta. Maksudnya awak tarik sini, awak bagi lurus, okay, this is the, ini adalah angle, betul? Zigzag theta. Jadi kalau kita tengok sini mg, sebabkan dia dalam keadaan keseimbangan, okay, total force is equal to zero, which is t cos theta minus mg sama dengan kosong. Jadi kita dapatlah mg is equal to t cos theta. Sebab apa minus mg? Sebab dia dalam, dia ke arah bawah. Yang ni kita dah belajar yang lepas. Okay, clear ke? Alright, ada soalan? Okay, now kita masuk kepada, dah ini dah clear eh. Saya nak awak faham konsep. Awak jangan hafal. Kalau awak hafal nanti awak pening. So that's why awak faham konsep. Jadi awak boleh apply dalam situation. Ah, okay. Yang ni. Ha, apa dia? Yang tadi tu, yang theta tu. Dia sama dengan theta yang kita nak kira FC tadi ya? Tak. Tak sama. Dia ikutlah. Yang ini theta. Ini theta, ini adalah theta yang mana apa nama angle antara tali dengan apa kita panggil dengan dia punya paksi, dengan dia punya axis. Yang tadi tu, yang masa kita belajar tadi tengah awal-awal tadi ni, okey. Yang ini theta antara objek. Ini theta objek bergerak daripada position A kepada position B. Faham tak? Ni dalam dalam satu uniform circular motion. Okay. Yang ini, yang kita kira sekarang ni, theta ni adalah theta di antara tali dengan axis. Dia kita tak consider yang ni. Yang tadi theta yang Nabil sebut tadi tu yang ni. Yang theta ni. Maknanya dia bergerak daripada position initial kepada final. Ni. Bukan. Dia tak sama. Okay. Theta di sini tak sama dengan theta kat sini. Tak sama. Okay. Okay. Faham ke? Faham. Alright. Okay. Now, kita masuk kepada car on a circular curve. Alright. Car on a circular curve ni, yang ni yang selalu awak awak face. Dekat mana? Dekat roundabout. Faham tak? Dia buat obat kereta dekat roundabout. Roundabout dekat jalan-jalan lah. Okay, dekat jalan mana-mana. Kalau kat KL tu, dekat jalan Kuching tu. Dekat jalan Kuching pula. Dekat belakang Kampung Pandan tu. Okay. Belakang Kampung Pandan tu dekat dengan kedai nasi Arab. Tu saya teringat dah tak jadi bulatan dah. Dekat dengan IKEA Ceras tu. Dekat mana? Bulatan Pahang. Bulatan Pahang tu yang dekat dengan HKL. Okay, kalau itu yang orang KL lah. Okay. Kalau bulatan paling besar dalam Malaysia kat mana? Saya rasa bulatan paling besar dalam dunia tau. Kat mana roundabout paling besar dalam dunia? Ataupun saya rasa dalam Malaysia lah kot. Dalam dunia saya tak pastilah. Tapi dalam Malaysia, Ayah Putrajaya. Baru nak bagi teka-teki. Pandai pula korang teka-teki tu. Okay. Putrajaya. Right? So, bulatan paling apa? Paling besar dalam Malaysia, okay. So, when a car goes around a curve, okay, there must be a net force toward the center of the circle. Betul tak? Sebab dia akan ada force yang ke arah yang menarik dia. Dia ada acceleration, ada centripetal acceleration, dan dalam masa sama dia ada centripetal force. Yang mana bila awak bawa kereta, okay, kereta awak apa nama
akan ada centripetal force ke apa nama center of the curve. So if the rod is flat, maknanya macam kita kat roundabout lah, that force is supplied by friction. So bila awak bawa kereta, kenapa bila awak pusing, bawa, patutnya kalau awak pusing, awak boleh kereta awak boleh terbalik ke kanan, betul? Tapi maknanya, tapi kereta awak tak terbalik. Sebab apa? Sebab force yang awak apply tu masih lagi boleh stabilkan kenderaan awak. So, kenapa bila awak bawa kereta, ada kenderaan yang bila dia dekat roundabout, kereta dia terbalik? Sebab apa? Sebab force yang, apa, sebab speed yang dia apply, dia tekan minyak kereta dia, dah melebihi daripada centripetal force yang menyebabkan kereta dia terbalik. Faham tak? Ha. Tu punca-punca. Sebab apa kereta terbalik ke, bas terbalik ke kan, bila dia buat pusingan. Ha. So kalau awak nak buat jadi macam apa, Tokyo Drift. Tokyo Drift lah. Kita panggil, apa nama, Fast Furious lah kan. Fast Furious. Ha. Diorang mahir tu. Kalau kita tengok, saya suka tengok cerita-cerita macam Fast Furious. Okay? Satu lagi macam Avenger. Kadang-kadang cerita orang putih lah. Cerita Melayu ni banyak sangat drama dia. Pukul 7 tu cerita dia banyak sangat. Cinta je. Dia boring. Tapi kalau kita tengok cerita orang putih ni, kenapa best dia macam Fast Furious dalam cerita konsep apa, dalam cerita Avenger. Dia orang masukkan sains tau. Dia orang ni dalam seni lakonan, awak tahu eh, kau yang beza tau, beza. Beza macam mana kita kat Malaysia buat video dengan buat movie dengan overseas. Yang mana orang overseas, okay, orang macam Amerika lah kan, dia buat movie pun, dia masukkan sains dan dia study sains tersebut. Okay, dan sains tu adalah terbukti. Awak tengok tak, ada satu saya cerita Fast Furious yang ke, Fast Furious ke 6 kot. Saya tak ingat, yang Dom terpaksa betray dia punya family tu. Kan? Yang dia bawa kereta dekat satu kawasan apa salji, dia bawa kereta seorang-seorang, lepas tu dia, dia tekan satu button yang mana dekat satu pusat nuklear kot, bukan nuklear, saya rasa nuklear lah yang ada kapal selam tu, tiba-tiba tenaga elektrik semua dah mati untuk seketika. Ha. Sebenarnya itu fizik dan benda tu benda tu wujud. Okay? Kalau awak nak tahu apa fenomena tersebut, awak study. Awak kena buatlah kajian. Kita bolehlah buat dalam video. Video kita tu. Okay? Video yang Wonder of Physics. So sebenarnya, physics tu wujud. Benda tu wujud. Jadi awak rasa, ni tiba-tiba kan. Tiba-tiba pula. Maknanya, let's say kan, kita ni tengah dalam keadaan yang ada elektrik. Jadi bila ada satu, mungkin ada orang serang kita dengan kaedah yang sama. So kita lumpuh tenaga elektrik. Betul tak? Bila kita lumpuh tenaga elektrik, jadi banyak benda, contohnya kalau kita punya kelengkapan ketenteraan kita menggunakan tenaga elektrik, kita akan jadi lemah, kita akan lumpuh. Jadi that's why kita tak boleh nak menentang. So kita akan kalah. So that is kind of, orang kata apa, strategi dalam peperangan lah kan. So itu, that's why kalau kita tengok pun masih lagi orang gunakan kereta kebal, gunakan lagi senjata M16 kan. Tapi kereta kebal pun dia ada electronic system kan. Tapi kalau bila dah, kalau lah dia orang apply konsep magnet tu dalam electronic system dan kereta kebal, so kita pun akan kalah. So that's why kita kena cari satu benda yang mana kita boleh menentang. Kita boleh, orang kata apa, against dia punya magnetic field. Dia sebenarnya berkaitan dengan magnetic field dia. Okay, magnetic field tersebut supaya kita punya tenaga elektrik tak lumpuh. Itu cerita. Itu dah lari topik lah sikit daripada apa yang kita belajar hari ni. Tapi saya nak cerita yang bahawa kita nampak sains tersebut. Contoh juga dalam Avenger kan. Awak tengok Tony Stark dia punya meja kan. Dia pegang-pegang bila dia buat benda apa. Sama juga dalam cerita Spider-Man kan. Yang mana bila Spider-Man Far From Home kan. Yang mana dia nak buat baju tu kan. Dekat dalam flight. Okay, dekat dalam kapal terbang dengan siapa nama lelaki yang bercinta dengan makcik itu. Saya tak ingat kan. So, apa dia buat? Itu adalah konsep hologram sebenarnya. Dengan happy kan. So, dalam sebenarnya kalau kita tengok yang apa yang dekat atas meja itu ialah konsep hologram. Tapi hologram yang kita tengok, kita buat, awak tengok dalam YouTube, kita dapat kecil je, maknanya dengan konsep kita letak plastik kan. Kita ada plastik dan kita condongkan sebanyak 45 degree kan. Jadi kita dapatlah hologram, nampak benda tu secara 3D. Tapi kalau kita tengok dalam benda tu sebenarnya, maknanya hologram lah, konsep fizik tu hologram. Tapi macam mana dia boleh bina dalam pada meja yang besar, okey, wide area. So there's a kind of angle yang dia kena main. So that's why saya nak cerita kat sini bahawa
yalah, kita nampak, memang kita nampak dekat Malaysia masih lagi engineer yang kita perlukan. Tetapi di luar negara, diorang dah melihat kepada fizik itu sendiri kan, fizik saintis itu sendiri. Tapi itulah saya nampak, macam saya, kenapa saya pilih jalan sains ni kan, sebab apa, sebab apa saya memilih jalan fizik ni, sebab saya memang dulu pun saya pernah minta nak jadi engineer juga, saya nak masuk engineering. Tapi bila saya fikir balik kan, kalau saya jadi saya masuk engineering, saya tak boleh jadi saintis. Tapi kalau saya duduk dekat dalam fizik ni, saya boleh jadi saintis dan saya boleh jadi engineer, sebab I'm a scientist and I'm also a developer. So that's why kita pun boleh buat pembaharuan, banyak benda yang kita boleh buat. Tapi mungkinlah, tapi dekat Malaysia ni kita nampak engineering ni dia dah terlalu, orang kata apa, dia rancak. Sebab apa? Sebab macam saya pernah sebutlah, Malaysia adalah sebuah negara yang membangun kan. Tapi kalau kita compare dengan negara-negara yang lain, Amerika ke dengan Jepun, mereka memerlukan saintis. Kalau awak tengok teknologi dekat Amerika, okey, army, teknologi tentera dia, teknologi ketenteraan di Amerika sebenarnya 10 tahun ke hadapan dari apa teknologi yang kita dah nampak sekarang. Itu yang kawan saya ceritalah, sebab dia pernah buat, dia buat apa, dia study kat US dan dia buat research, ada apa, military hantar sampel kat dia kan. Tapi dia orang tak ceritalah apa kita panggil, apa yang military tu buat. Tapi boleh nak nampak teknologi yang dalam military di Amerika lebih dah advance 10 tahun ke hadapan. Dan kalau kita tengok pun, mereka letak banyak duit untuk pembangunan ketenteraan dia kan. Sebab tu dia nak, kalau dia nak boom, dia orang kata apa, dia nak pergi serang Iraq kan, dia pergi serang Syria kan, sebab dia ada teknologi tersebut dan dia ada kuasa. Sebab itulah dalam dia cuba nak menjadi, dia menjadi satu kuasa dunia kan. Sebab tu kalau kita tengok, apa-apa dia yang buat keputusan, Amerika yang buat keputusan kan. Tapi itulah, kat mana kita, tapi orang kata macam mana, yalah, itu orang kata apa, permainan orang kata apa, pemain game untuk game antarabangsa lah kan, untuk menjadi mana, siapa yang nak jadi leader di dalam dunia kan, untuk mengawal nak jadi kuasa dunia yang terbesar lah kan. So that's why kalau kita tengok pun, sebab tu kita punya ekonomi pun kita follow dengan apa nama, mata wang semua banyak kita ikut USD kan. So ekonomi pun follow USD. So maknanya dia, sebab apa, sebab dia orang punya teknologi dan dia orang punya orang kata apa, yalah, dia punya game tu dia pandai lah kan, dia orang buat tu. So that's why kita ni, kita kena check knowledge, kita kena ada knowledge supaya kalau kita berlaku lah, kita tak tahu, wallahu alam kan, apa yang berlaku dekat kita akan datang. So at least kita ada knowledge yang mana kita pun boleh, kalau lah berlaku sesuatu yang tak diingini kan, kita boleh orang kata apa, contribute dengan apa, dengan buatlah apa yang kita tahu, right? So kat situlah. Okay, balik kepada bendalah ni. Okay, jauh sangat daripada Centripetal Force ni. Dah pergi kepada Fast Furious, sampai kepada Spider-Man, pergi kepada Amerika, baliklah kita ke Bulatan Pahang. Okay, sebab apa saya pergi Bulatan Pahang tu? Sebab Bulatan Pahang tu, dia dekat dengan HKL, Pasutan Kuala Lumpur. Dekat dengan HKL tu ada satu kedai makan Steak House. So saya selalulah pergi makan kat situ. Saya suka makan situ sebab kedai makan tu murah. Tu saya teringat Bulatan Pahang. Kalau Bulatan Kampung Pandan tu, awak dekat dengan IKEA Ceras. IKEA Ceras yang apa nama, yang bulat apa, yang dekat dengan Zoo. Zoo tu tempat-tempat cucuk langit. Okey. Yang mana pernah Nilofa melancarkan tudung di Zoo tersebut kan. Tapi apa nama? Tapi itulah, tapi besar sangat Zoo tu, memang besar sebenarnya. Saya tak pernah lah masuk, tapi tengok apa nama, tengok daripada luar menarik lah kan. Tak pernah lah masuk, teringin juga nak tahu apa benda dalam tu kan. Tak, kadang-kadang kita nak tahu, kita teringin nak tahu apa benda. Jumpa Yapin, saya tak tahulah. Kalau jumpa Yapin lain, oi, ini Diana ni macam jom pergi ni, bahaya ni. Nak try sekali masuk, tapi kan saya ni selekeh. Saya kalau keluar memang saya pakai selipar je, tahu. Dia kalau nak masuk tempat-tempat satu, dia kena pakai kasut. Lepas tu dia kena pakai baju berkola. Saya ni jenis yang paleh sikit, saya nak apa benda-benda lah
protokol-protokol ni. Ha, tak apalah. Saya tengok dekat dalam TV je lah kan. Cerita apa. Saya tengok Shark. Shark masuk pun cukup lah. Okay. Ha, cerita KL Gangster. Ha, itulah. Right, masuk balik. So, kalau kita tengok macam ni. FC ni, dia central battle force. Dia ke always toward the center of the circle. Jadi bila bila velocity ni, objek ni, kereta ni bergerak. Dia bergerak, dia punya velocity is always tangential to the circular. Dalam masa sama, okay, kita tengok apa yang ada. Kereta ni ada tayar. Kereta ni ada tayar. Tayar dengan jalan raya. Sebab tu kalau kita tengok jalan raya kita berbatu-batu. Sebab apa? Sebab adanya dia nak increasekan friction. Bila increasekan friction, kereta tak akan accident. Apa, bukan tak accident. Kita akan memudahkan apa, meningkatkan keupayaan kereta untuk brake. Kan? Kemudian sebab apa kita dapat increasekan friction. So dalam sama dia akan ada friction. Yang mana friction is direction friction ni pun sama. Mana ke dia menolak kereta ni untuk tidak accident. Tidak accident, tidak tergolek lah ke kanan. So that's why friction ni dia akan ada arah ke kiri. Jadi kalau kita lihat ke, kita lihat daripada konsep sini, FC, direction of FC adalah sama dengan direction of FS. Okay? So that's why dekat sini kita dapat FC is equal to dengan FS. Jadi FC adalah sama dengan MV squared divided by R. FS, friction sama dengan apa? Friction sama dengan mu R. So, kita balik kepada konsep kita belajar dalam chapter sebelum ni. Okay? Kita ada kereta. Kereta ada mass of mg. Dan dalam masa sama dia ada R. R ni adalah normal. So, mu is R equal to mg. So, dapatlah friction. FS adalah mu mg. So dapatlah equation yang macam ni. So FC is equal to m mu mg. Boleh faham tak? So kalau macam ni, awak tak hafal susah, awak hafal sini je. Awak ingat dia FC is equal to friction, which is FC sama dengan mv squared divided by R is equal to mu mg. Clear? Jadi kita nak kira juga. Jadi daripada sini, okay, kalau kita bawa mass ni, okay, kita bawa m pergi ke bawah. Okay, kita dapat potong lah tu. M dengan M potong. So dapat V squared is equal to mu RG. Jadi V is equal to mu RG square root. Okay. So dapatlah kita tentukan berapa velocity of kereta ni. Jadi kalaulah kita tahu awak bawa kereta, awak tahu berapa velocity kereta awak. Jadi awak boleh tahu berapakah adik, kalau kita tahu berapa dia punya radius. Radius of circular apa? Bulatan pahang. Bulatan pahang pula. Roundabout ni. Okay. Dan kita tahu berapa friction, alright, awak boleh estimate berapakah velocity yang awak perlu apply supaya kereta awak tak terbalik. So itu dia punya, kata apa, itu dari segi konsep fizik je lah. Okay, so that's why. So tak payahlah, pada saya tak suka hafal benda ni. Saya akan derive benda ni daripada equation yang ni. Sebab tu saya kata tadi, kita faham. Bila kita faham, kita boleh derive, kita boleh apply. So kalau awak hafal banyak-banyak benda awak nak hafal, lagi benda-benda bio. Okay. So now, itu case kepada konsep roundabout. Now kita masuk kepada bank curve. Okay, bank curve ni dalam mana? Kalau awak tengok. Dalam case-case apa? Azizul Hasni Awang. Betul? Dia duduk bawa apa? Basikal. Kan? Dekat apa nama? Dekat mana? Apa nama benda lah tu? Velodrome. Kan? So kalau kita tengok kat situ velodrome saya tak ingat nama dia. Betul-betul velodrome. Velodrome ke? Velodrome. Basikal tu. So kalau kita tengok itu dekat kadang banker, bank curve. So dalam bank curve on a frictionless bank curve, okay, maknanya dalam frictionless kita abaikan dia punya friction. Okay, kita abaikan friction. Now kita jangan ambil kita tadi itu case roundabout kita consider friction. Now kita abaikan friction. Sebab apa? Sebab kita nak belajar konsep dulu. Okay, kita nak belajar konsep yang tidak ada friction. Okay, dulu bila dah faham konsep yang tidak ada friction, barulah kita apply dalam konsep friction. Tapi dalam case awak ni, kita hanya belajar yang untuk bank curve ni tidak ada friction. Okay, sebab kalau awak nak belajar friction nanti awak akan banyak lagi benda nak belajar. So itu mungkin awak akan belajar dekat degree nantilah. Right? Kalau awak ada niat nak pergi bina velodrome tu dekat Terengganu kan, sekarang ni orang tengah bina benda lah tu. So awak kena consider lah dia punya
friction. Maknanya friction tu bergantung kepada tayar basikal dan juga material of dia punya lantai tersebut kan, dia punya track. So itu daripada situ dapatlah tahu sama ada berapa kelajuan basikal tu boleh pergi, adakah atlet yang main basikal dekat velodrome tu boleh jatuh dan luka kan. So banyaklah benda-benda yang perlu dikaji sebelum diorang buat satu velodrome tu. Okay, so kat sini, so the centripetal force is the horizontal component of the normal. So bayangkan, okay, kat sini awak bayangkan ada satu basikal lah. Saya ambil Azizul Hasni dia duduk main basikal kat sini. Okay, dia main basikal kat sini. So dia pusing. Dia pusing pada, maknanya pada radius yang sama. Pada radius yang sama. Dia berpusing pada jarak yang sama. Okay, pada maknanya pada ketinggian yang sama. Okay, kalau kita tengok kat sini daripada track yang bawah ni, dia duduk kat lane yang sama. Boleh bayangkan? Jadi sebab itu bila dia berpusing, kita akan dapat satu horizontal component kat sini. Korang boleh bayangkan ke? Macam case conical tadi. Macam case conical pendulum tadi. Boleh bayangkan? Okay. So sama juga situasi. So dalam case ini, the vertical component of the normal, okay, the vertical component of the normal force balance the car weight. Okay. Maknanya dekat sini, vertical component of the normal force balance the car weight. So therefore, F is equal to MA equal to MV squared divided by R equal to R sine theta. Ha, ni apa kejadah pula ni. Right. Now, kita pergi kepada gambar dalam B. Dalam situasi B ni. Okay. Kita pergi dalam gambar ke gambar dalam situasi B. Dalam situasi B, okay, dia ada sekit ni dia condong. Dia ada angle theta. Clear. So, bila dia berpusing, dia akan ada centripetal force yang sentiasa menuju ke tengah. Okay, sebab apa tadi? Sebab dia berpusing pada lane yang sama. Dia ada horizontal component. Clear. Dia ada centripetal force. Bila kita balik kepada, kalau kes tadi dalam kes kereta tadi, kes yang belakang ni, okay, kes saya kena patah balik belakang. Kes yang dia duduk dalam keadaan horizontal, dia ada MG ke bawah dan dia ada normal dia ke atas. Betul. Now, kereta ni dia sengit. Okay. Bila dia sengit, kita kena belajar macam kita buat lah sebelum ni. Free body diagram. Betul. So, dia akan ada apa? Kereta ni, dia punya MG is always ke bawah. Betul. Betul. Jadi, yang dia pula, dia ada normal. Normal ni always, normal is always perpendicular dengan surface. Betul tak? So, this is R. Jadi, kalau kita tarik tali, kita luruskan dia ni, dan kita ada R, kita ada angle dekat sini, theta. Clear. Right? So, dekat sini adalah, ini apa? Jadi, kalau kita lukiskan balik trigonometri tu, ini adalah R, okay, sini adalah theta. Jadi, saya namakan yang ni lah sebagai A lah. A. A besar ni apa? Okay. A besar ni sama dengan tak, ya, saya nak kena tengok balik. Okay. Jadi, kalau kita lukis balik, sin theta is equal to A divided by R. Betul tak? Sebab apa? Kalau saya lukis balik macam ni tadi, okay, saya lukis yang ini, saya jadikan dia macam ni. Ini theta, sini adalah R. So inilah A. Boleh? Inilah A. Jadi sin theta is equal to A divided by R. Betul. Jadi A adalah sama dengan R sin theta. Bermaksud R sin theta tu dekat sini. Betul. Sini, bahagian sini. Yang mana dia adalah selari dengan arah sini. Yang mana R sin theta ni selari dengan FC. So that's why FC is equal to R sin theta. Dan disebabkan FC is equal to MV squared divided by R, kita boleh substitute is equal to R sin theta. Dapatlah equation. Faham kat sini? Ada soalan? Okay ke? Clear? Alright. Now, kita pergi kepada bahagian yang kedua. Okay, kat sini dah A, kita denote ni sebagai B. Okay, saya denote sini bahagian B. Okay, B. So, cos theta is equal to B divided by R. Jadi, B is equal to R
cos theta. Jadi sini adalah R cos theta. Yang mana B ni adalah dekat bahagian sini. Ini B kita, which is R cos theta. Clear? Right? So kalau kita tengok sini R cos theta, jadi R cos theta is equal to mg. Sebab apa? Sebab kalau kita baliklah kepada equilibrium, maknanya R cos theta is equal to mg. Kalau nak balik kepada equilibrium, maknanya total force is equal to zero, which is equal to R cos theta tolak mg. So dapatlah R cos theta tolak m sama dengan mg. Betul? Ha. So dapatlah kat sini mg is equal to R cos theta. Jadi kita dapat apa? So di sini, okay, di sini saya nak padam sini. Okay, saya nak padam dekat sini. Okay, tengok dekat sini. So daripada sini kita dapat R is equal to mg divided by cos theta. Betul? Saya substitutekan R ni dalam equation yang sini, kita akan dapat mv squared divided by R g is equal to mg sin theta divided by cos theta. Sin theta divided by cos theta akan jadi tangent theta. So dapat mg tangent theta, which is equal to mv squared divided by R. So mass kita boleh eliminate. So dapatlah tangent theta is equal to v squared divided by rg. Okay, dapatlah sini. So ini itulah saya kata, saya tak nak awak hafal. Okay, once awak faham, kalau parameter apa benda dia nak dia suruh awak cari R ke, dia suruh cari radius ke, dia suruh cari velocity ke. So kita boleh dapat, kita boleh kira. Okay, kita boleh kira based on our knowledge yang kita dah faham daripada dekat case bank curve ni. Alright? Okay ke? Betul, ada soalan? Ulang balik yang tangent tu. Yang mana tangent? Okay. Kat sini. Okay, sekejap. Macam ni. Okay, saya padam balik. Sekejap ya. Okay. Right. So, sekarang ni kita, yang ni faham. Mv squared divided by R is equal to R sin theta. Okay, yang ni boleh faham eh? Okay. Now yang bahagian dekat sini boleh faham? Mg is equal to R cos theta? Faham? Faham. Okay. Now, daripada equation ni, kita akan dapat R is equal to mg divided by cos theta. So let's say this is equation 1, this is equation 2. So kita buat equation 2 into equation 1. So kita akan dapat apa? Bila 2 into 1, saya dapatlah mv squared divided by R is equal to R ke satu itulah. Mg per cos theta sin theta. So kita tahu tangent theta is equal to sin theta divided by cos theta. Betul? Sebab apa? Sebab kalau balik kepada konsep matematik ni. Okay, konsep matematik. Ya. Konsep matematik apa? Sin theta lah. Kita kata kat sini, kita ada konsep, sini ada angle theta. This is A, B, C. Okay. Sin theta is equal to A divided by C. Cos theta is equal to B divided by C. Tangent theta is equal to A divided by B. Betul. Jadi kalau kita tengok sini, sin theta adalah A divided by C dan cos theta adalah B divided by C. So B, C. So that's why kita dapat, nampak? So dapatlah balik sini. So inilah proof. Ini equation yang proof. Saya rasa awak dah belajar ni dekat AdMed dulu. So that's why dah kita dapat. Nah, so dah sepatlah. Mg tangent theta. So dapat mg tangent theta ni. Okay, bawa this is mv squared divided by r. So mass kita boleh eliminate. So dapatlah tangent theta is equal to g ni bawa pergi bawah. Dapatlah v squared divided by r g. So inilah equation dia yang proof. Okay, ada soalan kat sini? Tak ada. Masih okay. Ada. Okay, alright. Now kita pergi kepada next. Ini situasi yang kita selalu nampak. Ada, awak pernah naik Ferris wheel. Okay, pergi fun fair ke? Okay, mana-mana fun fair. Okay, pergi fun fair ataupun naik, tengoklah apa Ferris wheel ni. Okay, dia berputar secara, lah, ini dia berputar lah di mana dia centripetal, dia sebenarnya center of the rotation. Okay, dan dia berputar secara
Yalah, dia berputar. Yang mana kalau kita tengok dalam Ferris wheel, apa yang berlaku adalah kita tengok dekat dia punya ni. Dia punya tempat duduk ni. Tempat duduk ni dia punya palang dekat mana? Palang dia dekat atas kita punya kepala. Betul. Sebab apa? Sebab dia nak pastikan kita ni dekat mana-mana kedudukan kita, kepala dekat atas, punggung kita dekat, kaki kita dekat bawah. Betul. Right? Ha. Sebab apa? Sebab dia punya Ferris wheel ni kalau dia berputar, walaupun dia berputar, katalah dia berputar secara anti clockwise, dia akan pastikan kepala kita sentiasa ke atas, kaki kita sentiasa ke bawah. Alright? Dia berbeza dengan konsep roller coaster. Okay? Yang mana roller coaster ni, sekejap lagi kita akan tengok macam mana konsep roller coaster pula. So, dekat kes Ferris wheel ni, okay, dia ada situasi yang mana, okay, sebab tu orang-orang ni, dia duduk. Ni nampak macam ni. Ha? Ini dia punya kursi lah, maknanya ini bontot kita ni, punggung kita. Okay? Kita duduk. So kepala kita dekat atas, kaki kita akan ada dekat bawah. So bila kita duduk macam ni, apa yang berlaku? Mass kita mg akan sentiasa ke bawah. Disebabkan kita duduk, punggung kita ni dekat duduk apa, sentuh dengan surface. Jadi kita akan ada apa? Kita akan ada normal ke atas. Boleh faham? So sebab itu dalam kedudukan mana-mana pun mg is always downward and r normal is always upward. Boleh faham? Untuk dalam case Ferris wheel ni. So that's why kalau kita tengok this is the concept, this is the situation A, this is situation B. Saya tunjuk. So dekat situation A, mg dia sentiasa ke bawah, r dia ke atas. Tapi dia punya centripetal force ke mana? Centripetal force dia adalah ke atas. Sebab apa centripetal force dia ke atas? Sebab centripetal force is always toward the center. Boleh faham? Untuk kes pula dekat atas ni, dekat highest point, dekat position B, mg is always downward, r is always ke atas. Sebab apa? Sebab punggung kita ni sentuh dengan kursi. Jadi sebab tu, dan kursi tu pula, surface tu pula sentuh always menghadap ke atas area dia. So that's why kita punya normal dekat atas. Tapi tali, apa nama, yang mengikat Ferris wheel ni dekat atas ni ke mana? Ke pusat bulatan kan? So dia punya fc ni always toward the center, ke bawah. So bila kita tengok dekat situasi yang pertama dulu, dekat at lowest point. So dia balik kepada konsep kita belajar F net. Okay. F net is equal to apa? F net is equal to yang atas adalah apa nama, FC. Maksudnya FC adalah force. Force FC adalah sama dengan R tolak MG. Boleh faham? Sebab apa? Sebab R adalah ke atas, MG adalah ke bawah. So total resultant centripetal force adalah sama dengan normal tolak dengan mg. So that's why kita akan dapat fc equal to r tolak mg. Untuk case dekat B, okay, yang dekat B at the highest point, okay, fc atau f net adalah fc is equal to fc di ke mana? Ke bawah. Okay, ke bawah. Awak boleh tulis macam lah, negatif. Negatif fc equal to negatif mg campur r. Sebab apa? Sebab kita letakkan dalam pemikiran kita bahawa positive always upward, negative always downward. Jadi that's why kalau kita ubah, kita akan dapat FC is equal to MG tolak R. Okay, dapat yang ni. Clear? Kat sini okay, ada masalah? Faham tak macam mana boleh wujudnya dua equation ni dekat highest point dengan lower point ni? Okay. Ini soalan-soalan favorite ni dekat sini. Okay. Alright. Then kita tengok kat mana, kenapa pentingnya benda ni? Kenapa pentingnya kita kena tahu, okay, konsep at highest point, at lowest point. Ini untuk kita pastikan, okay, untuk kita pastikan bila orang naik dekat funfair. Awak tengok cerita, apa nama, cerita, yalah, apa nama, cerita apa-apa lah kot. Cerita yang, apa nama, yang naik apa, yang dekat funfair kan, ada Ferris wheel, okay. Berapa kelajuan yang dia nak kena apply supaya orang yang naik dekat dalam dekat Ferris wheel, dekat orang yang naik dekat Ferris wheel ni, duduk kat Ferris wheel ni, tak apa nama, tak jatuh. Dan apa nama, dia punya perumah, ha, dia punya home lah kat sini kan, tak tercabut. Okay. Ha. So macam mana kita nak kena kira untuk pastikan yang dia punya kelajuan dia tidak tidak apa nama kita panggil, tidak exceed lah daripada maximum ataupun optimum speed sesuatu Ferris wheel. Okay, ni soalan daripada Fidana, kata highest point tu kita assume FC is negative sebab dia nak turun ke bawah ke? Tak.
FC ni kan kita, kalau kita tengok balik ni kat sini highest point, kita lukis balik free body diagram. Free body diagram sini adalah MG. Sini adalah R. Direction of FC adalah ke bawah. Jadi direction dia ke bawah, sebab tu kita buat negatif FC is equal to negatif MG campur R. Boleh faham? Fizana, clear? Kita balik kepada free body diagram untuk memudahkan awak nak faham. Okay? Right? So bila kita restructure, dapatlah yang atas ni. Now, kita balik kepada highest point. At highest point, R is equal to MG tolak FC. Okay? Kat highest point kan? Highest point FC is equal to MG tolak R. Jadi, normal adalah sama dengan MG tolak dengan FC. Betul? Jadi, dia akan sama dengan MG tolak MV squared divided by R. Betul? Dapatlah normal. Jadi, maksud dia, awak nak kena kita nak kena pastikan bahawa awak apa maksimum. Maknanya normal ni mesti normal is equal to MG tolak dengan MV squared divided by R. Bermaksud kat sini adalah, okay, awak tengok sini, MG mesti lagi besar. MG mesti lagi besar daripada MV squared divided by R. Betul? Kalau lah MV awak lebih kecil daripada MV squared divided by R, awak akan terbang. Faham tak? Awak akan terlepas daripada kedudukan awak dekat kursi tersebut. Okay? So that's why if R is equal to 0, bermaksud awak akan dapat MG sama dengan MV squared divided by R. So boleh potong, kita akan dapat G is equal to V squared divided by R. Jadi untuk memastikan bahawa awak sentiasa duduk dan awak tak terjatuh dalam Ferris wheel tu, gravity MG ni mesti lagi besar daripada MV squared divided by R. Bermaksud G mesti lagi besar daripada V squared divided by R. So kalau kita ada radius of this, kita tahu berapa radius of Ferris wheel, kita boleh tahu berapa speed dia supaya speed kuasa 2 bahagi dengan R tidak lebih daripada nilai gravity. Kalau lah value ni lebih daripada nilai gravity, mampuslah kita semua yang naik kat Ferris wheel tu. Okay? Keluarlah surat khabar. Dalam surat khabar, rakyat-rakyat mati disebabkan kelajuan Ferris wheel yang mendadak. Okay? Boleh faham? So that's why kena pastikan Ferris wheel tu punya speed is less than divided by R is less than gravity. So ni lah konsep yang kita apply. So that's why kalau kalau awak nak anai orang, sebenarnya ni lah cara dia juga. Kan anai orang, awak kira lah Ferris wheel tu berapa panjang, awak estimate. Lepas awak boleh lah apply berapa velocity yang awak nak, apa kelajuan dia punya putaran. Dan awak boleh lah bunuh orang dalam dekat Ferris wheel tu kalau awak nak lah. Based on this concept of physics lah. Okay. So sebab dengan knowledge jugalah, kita boleh improvekan kita punya tamadun. Dan dalam masa sama juga, kita boleh membunuh tamadun kita. Faham tak? So that is a knowledge lah. Okay. Terima kasih atas cadangan. Tapi janganlah buat. Nanti kalau buat kan masuk penjara ramai-ramai kan, dah satu hair. Okay. Lepas tu pula dipetik ni nama saya. Cakap saya yang mencadang. Tolonglah jangan. Escape room bahaya ni. Okay. Itu daripada konsep Ferris wheel. Now kita masuk kepada konsep roller coaster. Okay. Bila dalam konsep roller coaster, awak pergi mana? Yang ada dekat apa? Times Square. Kan? Times Square ada theme park dia. Kan? Ada roller coaster. Bila awak naik roller coaster, okay, kita ambil kepada dua situasi. Satu situasi dekat A dan satu situasi dekat B. A ni ada situasi ada lowest point. Kalau awak duduk dekat roller coaster, so ini kepala awak, ini punggung awak, ini kaki awak. Betul? So kepala ke atas. Bila kepala ke atas, akan ada normal dekat atas dan kaki ke bawah, MG. Alright? Bila awak naik roller coaster, badan awak apa, roller coaster tu, seat tu dia ikat awak kan? Dia ikat awak supaya awak tak terjatuh, betul? Dia ikat awak bila dia berpusing, okay, dia berpusing macam ni ha, benda lah ni. Okay? Bila berpusing, kursi tu dia jadi terbalik, betul? Yang mana dekat sini, ni bontot awak ni, ini kepala awak. So kaki awak dekat atas. Sekarang ni kaki awak dah kat atas. So kepala awak kat bawah. So dia dah jadi normal dia ke bawah, normal dia jadi ke bawah. Betul tak? Ha. So dalam kes ni, dia akan jadi lain daripada Ferris wheel tadi. Right? Dalam kes ni, kita namakan this is case A, this is case B. Dalam case A, kepala kita dekat atas. Right? Kaki kita dekat bawah. Kita akan ada mass, which is MG is always downward. Okay? Sebabkan kepala kita kat atas, kita akan ada normal R kat atas. Jadi,
total force FC, yang mana FC ni sentiasa ke atas. Jadi kalau kita lukis, this is R, this is MG, dan FC kita adalah dekat atas FC. Jadi FC is equal to R tolak MG dekat lowest point. Boleh faham? Dekat highest point, apa yang berlaku? Kepala kita dah jadi bawah. Okay, ni punggung kita. Ni kita punya kaki. Right? Disebabkan kepala kita kat bawah, normal kita akan jadi ke bawah. So kalau kita lukis free body diagram, this is R. Dan dalam masa sama juga, mass kita is always ke bawah. MG. Centripetal force adalah direction dia ke bawah. So kita akan dapat FC. Negative FC is equal to negative R tolak MG. So that's why kita dapat FC is equal to R campur MG. Boleh? Boleh faham ni? Ataupun MG campur dengan R. Okay? Boleh faham? Clear? Ada soalan kat sini? Ada masalah? Okay, now. Kalau kita tengok balik kat sini, dekat highest point. Okay, dekat highest point, selalunya case-case dia dekat highest point je. Sebab apa? Sebab highest point ni paling penting. Kalau tak, kalau kita tak study dekat highest point ni, banyaklah orang yang mati bila kita buat theme park. Okay? Ataupun kita buat funfair. Now, dekat highest point, kita ambil highest point, dia kata FC is equal to MG campur R. Jadi R adalah sama dengan FC tolak dengan MG. Jadi sama dengan MV squared divided by R tolak MG. So, kalaulah if R is equal to 0, kita akan dapat MV squared divided by R is equal to MG. Yang mana V squared divided by R is equal to G. So, dalam kes ni pula, dekat highest position, kita nak kepala kita sentiasa, kita nak sentiasa kita punya punggung ni, botol kita ni sentiasa duduk dekat atas kursi ni. Kan betul? Supaya kita tak jatuh. Jadi untuk mengelakkan kita jatuh, kita kena pastikan R kita ni adalah normal. Jadi bila kita nak R normal, mestilah MV squared divided by R mesti lagi besar daripada MG. So that's why kita kena dapat V squared is divided by R is greater than G. So that's why kalau awak naik roller coaster, kan, awak akan rasa roller coaster tu dia bergerak laju. Bila sampai atas ni dia bergerak laju. Betul tak? Speed dia laju. Sebab apa? Sebab dia nak pastikan bila dia speed laju, so punggung kita ni melekat dekat kursi dan kita tidak terjatuh. Faham tak? So dia mematuhi ni konsep ni. Okay, dia patuh. V squared divided by R is greater than gravity. So that's why bila kita naik roller coaster kita tak jatuh. Tapi kalau awak nak anaya orang, okay, kalau nak anaya orang, cara dia awak pastikanlah dekat atas ni contohnya dia naik, dia perlahan. Dia makin perlahan. So bila makin perlahan berlaku, jatuhlah orang ni ke bawah. Betul tak? Ha, sebab apa? Sebab dekat sini MV squared, bila MV squared divided by R is less than MG, makna kata gravity dia dah menarik manusia ke bumi. Jadi sebab itulah dia dah jatuh ke bawah. Jadi dia jatuh ke bawah, jatuhlah masuklah berita, kan, rakyat sekalian mati disebabkan kelajuan roller coaster berkurangan akibat individu tertentu yang tidak berperi kemanusiaan mengubah mesin kelajuan dalam di roller coaster. Macam itulah, okay. So inilah dia punya konsep-konsep dia. So bila kita inilah kata apa, dengan basic fundamental yang kita belajar di sini, kan. So banyak teknologi yang kita boleh buat, okay. So kita boleh create roller coaster, kita boleh create Ferris wheel, okay. Dalam masa sama juga kita boleh buat track F1. Okay, bila kita buat track F1, kan, kenapa Formula 1 punya kereta tu dia rendah? Dia rendah. Sebab apa? Sebab center of gravity of punya kereta tersebut. Bila center of gravity kereta tu rendah, bila dia buat corner tu orang kata apa? Dia tak jatuh lah, dia stable lah. Dan dalam masa sama, kenapa track pun adalah dia punya apa trick dia, kan, supaya tidaklah pelumba-pelumba F1 tu menang dengan mudah, kan. So tak kala corner tu dia kena cari lah tayar yang macam mana dia nak kena study untuk sesuatu F1 tersebut, kan, supaya kereta tu boleh menang pertandingan tersebut. So kena pandai fizik dululah baru boleh buat. Itulah dia, okay. Bukan boleh main hentam saja, kan. So yang highest point tu kan FC nya ke bawah, kenapa tak negatif yang highest point? Okay, betul lah, ke highest point ni FC dia ke bawah. Kita tengok sini highest point, dia punya R adalah ke bawah, dia punya MG pun ke bawah dan FC dia pun ke bawah. Jadi negatif FC sama dengan
M negatif mg tolak dengan r sebab dia ke bawah. So bila kita tol, kita bawa dia pergi ke sini, yang ni semua bawa ke sini, kita akan dapat fc sama dengan mg campur r. Betul tak? Faham, Fizana? Haiya. Okey. Ni banyak baca, ni banyak study agri ni, okey. Right. Ada soalan setakat ini? Okey. Okey ke? Bani okey tak okey? Right. Di situlah. Alright, eh. Okey. So inilah application dia. So saya rasa kita berhenti sinilah. Kita sambung hari sinilah. Boleh. Ikut saya nak habiskan chapter ni, tapi tak apalah. Saya slow sikit. Saya pun memikirkan awak pun ada apa nama?